Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, hari ini kita telah masuk hari yang ke-29 Ramadan ya. Masya-Allah, sekejapnya masa berlari. Ramadan akan meninggalkan kita hanya satu hari saja lagi. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan sepanjang Ramadan ini memberi kesan dalam mentarbiah diri kita menjadi hamba Allah yang lebih baik di sisinya, insya-Allah. Hari ini kita akan sambung surah Saba, iaitu pada hari ini ayat yang ke-29 dan 30. Sebab 29 dengan ayat 30 ni dia bersambung dari segi isinya ya, dari segi kandungannya dia bersambung. Ayat 29 soalan, ayat 30 itu jawapan ya. Jadi kita terus rangkumlah ayat 29 dengan ayat ke-30 ni. Ayat 29 Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa yaquluna mata hadzal wa'd in kuntum shadiqin. Dan ayat ke-30, qul lakum mi'adu yaumin la tastakhiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan persoalan yang dikemukakan oleh kaum musyrikin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hari kiamat. Soalan ini menggambarkan satu macam seolah-olah mengejek ya, kerana mereka seolah-olah tidak percaya dengan peringatan akan berlakunya kiamat, kebangkitan, dan orang yang baik itu akan dibalas baik dan orang yang jahat akan dibalas setimpal dengan kejahatannya. Jadi seolah-olah mereka soalan yang berupa macam ejekan, wa yaquluna mata hadzal wa'd. Mereka berkata, bila yang kamu duk janji tu. Macam tu kan. In kuntum shadiqin, kalau kamu benar. Jadi maknanya kalau kamu benar dalam apa yang kamu sampaikan itu, bahawa akan berlaku kiamat dan akan ada kebangkitan dan balasan terhadap manusia atas perbuatan yang telah mereka lakukan, bilanya tu. Jadi soalan itu pertama menggambarkan mereka menolak kemungkinan berlakunya kebangkitan. Itu satu. Yang keduanya nak menunjukkan bahawa mereka benar-benar tidak memahami tugas Nabi, tugas Rasul, di mana Rasul hanya menyampai. Dia bukan ada kuasa untuk menentukan bila berlaku apa yang dijanjikan itu. Dia pun tak tahu kan, sebagaimana yang kita baca dalam hadis 40 Imam An-Nawawi, bila Jibril datang bertemu Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyamar sebagai manusia, akhbirni anis sa'ah. Jibril bertanya, salah satu soalan Jibril ya, selepas bertanya tentang Islam, tentang iman, tentang ihsan, maka beliau bertanya, akhbirni anis sa'ah. Boleh ceritakan kepadaku tentang sa'ah, kiamat, bila akan berlaku? Jadi apa jawapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il. Tidaklah orang yang ditanya itu lebih mengetahui daripada yang bertanya. Jadi maknanya Nabi tak ada ilmu tentang bila akan berlaku, dia cuma menyampaikan bahawa kiamat akan berlaku. Begitu juga Jibril alaihissalam, malaikat yang paling dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, minal muqarrabin, daripada yang hampir dengan Allah, pun tidak tahu. Ya, mal mas'ulu anha bi alama minas sa'il. Tidaklah yang ditanya iaitu Nabi
tidaklah lebih mengetahui daripada yang bertanya, iaitu Jibril itu. Jadi tidak ada siapa yang mengetahui tentang bila akan berlaku kiamat itu kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pertanyaan itu adalah sia-sia kan. Sebab apa? Sebab yang penting bukan bila, tapi kiamat itu sendiri akan menentukan nasib kita. Jadi kalau kita percaya dan kita bersedia, maka kitalah yang beruntung. Jika kita ingkar dan tidak bersedia, maka kitalah akan tanggung. Okey, itu satu tentang soalan. Kemudian tentang perkataan al-wa'd. Biasanya dalam bahasa Arab, kalau al-wa'du ni ialah janji yang baik. Janji nak bagi hadiah, janji yang baiklah al-wa'du. Tapi kalau janji yang tak baik, macam ancaman untuk orang-orang kafir, kan mereka diancam dengan seksa, diancam dengan balasan-balasan yang buruk. Itu dia tak panggil al-wa'du, dia panggil al-wa'id. Al-wa'id. Jadi wallahu alam, maknanya Allah Subhanahu Wa Taala, kita tengok dia Allah Subhanahu Wa Taala macam merakamkan kata-kata musyrikin ni seolah-olah dia salah guna. Sebab untuk mereka al-wa'id sebenarnya untuk mereka adalah ancaman, tapi mereka bertanya al-wa'd, al-wa'du. Wallahu alam lah apa yang ada dalam fikiran mereka. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala dia tak salah report. Dia tak salah report. Jadi orang kafir tanya wa yaqulu mata hadzal wa'd, bila janji-janji itu. Jadi al-wa'du tu biasanya penggunaannya untuk janji yang baik. Kalau untuk mereka sepatutnya mereka tanya mata hadzal wa'id, kamu duk kata aku akan masuk neraka, aku akan diseksa, bila janji itu? Sepatutnya mereka guna al-wa'id, tapi mereka guna al-wa'd. Itu wallahu alam, mungkin mereka pun tak perasan ataupun mereka anggap mereka akan mendapat balasan baik ke, itu wallahu alam ya. Tapi mestilah ada hikmahnya bila Allah rakamkan kata-kata mereka yang sedemikian itu. Macam macam perkataan Bashir dan Nazir kan, dua-dua berita yang akan diperolehi pada masa hadapan. Kalau Bashir maknanya berita gembira, kita akan dapat khabar gembira. Kalau Nazir itu khabar yang membimbangkan, yang menakutkan. Macam itulah. Jadi begitu juga janji ni, wa'd janji baik, kalau wa'id ancaman yang membimbangkan lah. In kuntum shadiqin, kalau kamu benar. Jadi sebenarnya soalan ini bukan sahaja ditanya oleh kaum musyrikin kepada Nabi SAW. Sejak dulu pun ya, kaum yang kafir yang menentang selalu dia tanya macam itulah, tanya bila kan. Tapi masalahnya bukan isunya bila, tapi kita percaya ke tidak kepada apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Jadi tak penting bila. Jadi sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Nabi SAW supaya menjawab tu dalam ayat yang ke-30. Qul, katakanlah wahai Muhammad, lakum mi'ad, bagi kamu mi'ad, maknanya janji. Ada date-nya, ada tarikhnya yang Allah dah tentukan. Mi'adu yaumin, hari yang Allah dah tentukan tu, la tastakhiruna anhu sa'ah wala tastaqdimun. Janji itu, hari yang dijanjikan itu, okey, jangan tertukar. Okey, tertukar sebutannya. Okey, baru ternampak ada orang komen tu. Jadi janji itu, date, tarikh tu, saat itu yang kamu duk tanya-tanya tu, Allah dah tetapkan dah. Dan ketetapan itu adalah ketetapan yang pasti. La tastakhiruna anhu sa'ah wa la tastaqdimun. Tidak akan dilewat. Kamu tidak akan dilewat kedatangan hari itu walau satu saat. Saat. Saat ni maknanya 1 detik, 1 jam, tak kira lah, maknanya walaupun 1 detik tak lewat atas kehendak sesiapa. Minta tolong tangguh sikit. Tak ada.
wala tastaqdimun, dan tidak akan diawalkan. Siapa yang harap ada bila lah nak datang, tak sabar nak tunggu ni kan, tak ada. Okey, jadi ini pun satu ancaman berat sebenarnya. Bila kita kata tak akan dilewatkan, artinya bila sampai masa akan tiba dah janji tu. Jadi sama ada kita bersedia atau tak bersedia, sama ada kita percaya atau tak percaya, sama ada kita mengharap atau tak mengharap. Jadi begitulah ajal kita, samalah sebenarnya. Sebab kematian itu kiamat kecil bagi kita, kan? Kematian kita, dia sebenarnya tak ada sebab untuk kita nak mati. Yang kita mati ialah sebab ajal yang telah ditentukan. Tapi selalu orang tanya, mati dah, sebab apa? Kan, memanglah selalu itu fitrah manusia lah kan, nak tahu sebab. Sebenarnya yang menjadikan kita ni mati bukanlah sebab tu. Sebab sakit mati, tak sakit mati, muda mati, tua mati, apa lagi, tengah tidur mati, tengah tak tidur pun mati. Kadang tengah bercakap macam ni pun boleh stop bercakap terus mati kan, ada juga. Diorang tengah duk main ke, macam-macam. Jadi bila tiba masa tu, la tastakhiruna sa'atan wala tastaqdimun, memang tidak akan dilewatkan dan tidak akan dipercepatkan. Dan mi'ad ini, janji ini adalah siapa yang berjanji dan siapa yang menetapkan tarikh itu. Tak lain dan tak bukan ialah Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Maha Kuasa. Bila Allah janji, bila Allah tetapkan, dia mampu untuk melaksanakan apa yang ditetapkan, apa yang dijanjikan pada saat itu. Dan komplit apa yang dijanjikan tu. Sebab apa kita sebut ni, kita banding dengan kita manusia. Bila kita janji, kita tidak boleh jamin kita akan laksanakan sepenuhnya seperti apa yang dijanjikan itu dan pada masa yang dijanjikan. Betul tak? Misalnya katalah kita janji petang nanti kita nak hantar sesuatu kat rumah kawan kita. Katalah petang pukul 5. Tapi kita tak tahu apa yang berlaku pada pukul 5. Tengok-tengok hujan lebat, tak boleh nak keluar. Jadi tak sampai pukul 5, terpaksa lewat 2 jam ke 1 jam ke. Itu maknanya kita manusia. Sebab kita tak ada kuasa untuk menentukan masa depan tu. Ataupun kita janji nak hantar sesuatu tu, tengok apa yang kita nak hantar tu, kita harap orang lain hantar kat kita. Tapi orang tu pun tak hantar kat kita. Jadi macam mana kita nak hantar barang tu kepada orang yang kita janjikan? Yang janji nak hantar kat kita, dia nak hantar pukul 3, kita pun nak hantarlah pukul 5 kepada kawan kita tu. Tapi dia pun tak hantar pukul 3. Pukul 5 kita boleh hantar? Tak boleh. Macam itulah maknanya. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa an yasha Allah. Tengok dalam surah Al-Kahfi kan. Jangan kamu berkata, jangan sekali-kali kamu berkata, inni fa'ilun dzalika ghada, aku akan buat esok. Illa an yasha Allah, kecuali dengan kehendak Allah. Jadi sebab itu, apa yang akan kita lakukan esok ke, lusa ke, petang ke, jangan kata, ya aku akan buat esok. Tak boleh. Illa an yasha Allah, kecuali dengan berkata insya Allah. Jadi apa-apa yang kita janjikan selepas ini, kita kena sebut insya Allah. Sebab bila kita sebut insya Allah tu, maknanya kita dah terlepas daripada kita berbohong. Sekiranya kita tidak dapat menepati, kita dapat menepati apa yang kita janjikan itu. Jangan lupa insya Allah. Ya. Kadang-kadang kita ni sekarang nak tulis insya Allah pun tak berapa rajin kan. Kalau dalam WhatsApp tu tulis IA je. Saya kadang apa dia IA ni, rupanya insya-Allah. Ya Allah, itu pun kan tulislah penuh insya-Allah tu kan. Okey. Jadi bila Allah janji,
tidak ada ragu lagi. Bila Allah dah tetapkan hari, tidak ada keraguan lagi. Janji itu pasti berlaku tepat sebagaimana yang Allah kehendaki. Jadi itulah sebahagian daripada kata apa, ancaman, tentangan yang dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kaum musyrikin, dengan orang-orang yang tidak beriman kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkara yang selalu dipersoalkan ialah tentang kemungkinan berlakunya kiamat dan berlakunya kebangkitan serta balasan balasan terhadap apa yang kita telah lakukan di dunia ini. Jadi bila mereka tanya bila tu, sebenarnya bukan sangat nak tahu bila tu, tapi menggambarkan betapa tak percayanya mereka kepada apa yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Jadi dalam ayat ini mengajar kita bahawa Rasulullah adalah seorang rasul utusan Allah, yang mana baginda tidak mengetahui apa perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Baginda hanya menyampai. Jadi sebagaimana baginda tidak tahu tentang perancangan Allah Subhanahu Wa Taala pada masa depan, baginda juga tidak ada kuasa untuk memberi iman, memberi hidayah kepada manusia yang diserukan. Baginda hanya menyampai, menyeru manusia supaya beriman, tetapi baginda tidak ada upaya untuk memberikan, memasukkan iman ke dalam hati manusia. Jadi begitulah juga pengajaran yang kita patut ambil apabila kita diamanahkan untuk meneruskan risalah Nabi, untuk meneruskan dakwah baginda. Maknanya kita ambil pendirian itu, kita hanya menyampai. Sebab kita kadang-kadang nak menyampai tu pun kita fikir, dia nak terima ke tak nak ni, kan, patut ke tak patut ni. Jadi sebenarnya tak perlu fikir macam tu, kan. Tak perlu fikir dia nak terima ke tak nak terima, sebab kita hanya disuruh menyampai, bukan kita disuruh menyemak dia terima ke tidak, ataupun bukan kita disuruh memastikan dia terima atau tak terima. Sebab apa? Sebab sama ada terima atau tidak ajakan kita, dakwah kita adalah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang memberi hidayah kepada mereka. Jadi sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dapat memberi hidayah kepada sesiapa yang diseru, jadi apalah lagi kita. Namun tanggungjawab menyampai mesti diteruskan, insya-Allah. Lebih-lebih lagi kita balik kepada ayat yang ke-28 semalam, bahawa Islam ini diutuskan untuk seluruh umat manusia. Jadi selagi ada manusia yang belum mendengar seruan Islam ni, maka selagi itu tanggungjawab yang kita pikul sangat berat, ya. Kita mesti sentiasa terus berusaha untuk menyampaikan Islam ini sehingga dia didengar oleh seramai mungkin manusia yang kita mampu, insya-Allah. Dan dengan teknologi sekarang ini, dengan berhubungan yang mudah ni melalui internet dan melalui Facebooknya, WhatsAppnya, Instagram, macam-macam ini sebenarnya memudahkan kita untuk menyebarkan Islam. Hanya tinggal kita lah, kan, yang kena lebih gigih berusaha, insya-Allah. Jadi sahabat-sahabat sekalian, hari ini dah sampai ayat yang ke-30. Jadi insya-Allah saya akan tutup buku lah sementara. Habislah. Jadi esok hari ke-30 dah cuti lah, ya. Sebab apa? Sebab hari ini dah sampai ayat 30. Jadi complete lah Ramadan ini 1 hingga 30 surah Sabah, ya. Jadi cuti dulu esok dan juga hari raya. Kemudian wallahu alam, semoga-moga Allah izin untuk saya sambung surah ini sampai ke akhirnya, insya-Allah. Selagi tak kira lah ada orang nak dengar ke tak nak dengar, saya memikul tanggungjawab saya untuk menyampaikan apa yang mampu saya sampaikan, insya-Allah. Jadi kepada sahabat-sahabat yang mengikuti, terima kasih banyak-banyak. Mohon maaf jika salah dan silap. Jika ada manfaat daripada apa yang saya sampaikan ini, tolonglah
share, kongsi dengan kawan-kawan kita yang lain, insya-Allah, mudah-mudahan. Jadi mohon maaf, selamat menyambut Hari Raya Fitrah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan mereka yang diampuni dosanya dan dianugerahi sebagaimana Nabi kata, untuk orang yang berpuasa, 2 kegembiraan, iaitu kegembiraan menyambut hari raya dan kegembiraan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala di syurga nanti, insya-Allah. Ya, sekian dulu. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.